Ah, mari bang, mari, mari, mari. Kami ada jual cenawan ya, cenawan busuk. Ah, cenawan busuk ni. RM10 bang cenawan. Nah, ni buah kulim. Ah, nak kena buah kulim ya. Ni rupanya buah kulim. Ah, ni kayu resdung. Siapa kena resdung ni? RM2 sebatang, 3 batang RM5. Ya, bukan. Ah, ni ini mahkota dewa. Ah, ini kayu resdung. Ah, ini bang cenawan susu kerimau. Ah, ini kopi kulim dengan minyak buah kulim. Ah, ini asam keping. Ah, asam keping ya, RM5 sebakoi. Ah, ini petai sayang bini bang. Sayang bini beli petai kupeh. Ah, petai kupeh bang kalau sayang bini. Ah, ini cenawan busut. Ah, ini cenawan busut rupanya. Ah, ini cenawan sisio. Ah, orang Perak panggil cenawan sisio. Orang Kedah panggil kula sisiak. Jawa cakap jamur. Orang Kemboja panggil pusat. Orang asli panggil betis cener. Orang India panggil kalang. Orang Minang panggil cenawan gatah. Ah, ni cenawan busut. Ah, cenawan busut bang eh. Ah, cenawan busut. Ah, ni tempoyak, tempoyak pun ada. Ah, ikat besar petai pun ada bang. Ah, tengok petai kami ni. Datang kat Sungkai ah, dekat Petronas Sungkai. Ah. Dekat Petronas Sungkai. RM1 RM10 ambil 2 RM15. RM1 RM10 2 RM15. Ah, dekat Petronas Sungkai. Petronas Sungkai ah. Ah, cenawan busuk ada. Ah, kami ada jual petai tua jerai muda ni. Ah, petai tua jerai muda. Nak ikat besar pada bang 1 ikat 65 ambil 2 100. Ah, cenawan busuk. Ah, ni rupanya petai. Ah, dekat Sungkai ya, Sungkai Petronas Sungkai tepi jalan. Ah, petai tua jerai muda. Terima kasih.